panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Taala kerana dengan izinnya pada tahun ini sekali lagi UMNO Bahagian Ceras terus mengadakan tradisinya iaitu kesejahteraan rakyat bersempena dengan tibanya bulan Ramadan Al-Mubarak menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri. Untuk pengetahuan yang amat berbahagia, Datin Seri Paduka Rosmah dan tuan-tuan dan puan-puan, tradisi ini telah kita mulakan sejak 13 tahun yang lalu bertujuan untuk membantu mereka yang kurang berkemampuan. Dan amalan untuk menghulurkan bantuan Aidilfitri UMNO Bahagian Ceras ini tidak terhad sahaja kepada umat Islam, malah turut membabitkan pelbagai masyarakat kaum di sekitar Parlimen Ceras. Ini telah kita lakukan 4 tahun yang lalu. Jadi kita memberi peluang kepada mereka-mereka yang bukan beragama Islam juga yang kurang berkemampuan untuk menerima bantuan ini. Pendekatan ini bertepatan dengan gagasan Satu Malaysia yang telah dilahirkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kepada masyarakat berbilang bangsa dan berharmoni, bersatu padu dan saling menghormati antara satu sama lain berasaskan prinsip rukun negara. Pagi ini, tradisi kesejahteraan rakyat kita teruskan lagi dengan penyampaian sumbangan Aidilfitri oleh isteri kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, iaitu Yang Amat Berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah binti Mansor. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah kali ketiga Yang Amat Berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah Mansor bersetuju hadir untuk menyerahkan bantuan kepada masyarakat di kawasan Parlimen Ceras. Bagi pihak kepimpinan UMNO Bahagian Ceras, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah Mansor yang tak rasa penat lelah. Sentiasa bila saya hantar surat jemputan, dia mesti kata bersetuju untuk hadir untuk bertemu dengan mereka pada pagi ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sedia maklum. Saya nak bercakap sikit, terkeluar sikit pada bulan Ramadan ni, nak cerita kat tuan-tuan dan puan-puan bagaimana Yang Amat Berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah Mansor bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri turun ke bawah, dekati rakyat, bantu rakyat. Kita bukan parti politik yang main politik saja, tetapi mengambil berat tentang keadaan rakyat di bawah. Kita bukan macam parti pembangkang, tuan-tuan dan puan-puan. Banyak dengan tomahan fitnah, kata-kata dusta yang dilemparkan kepada pemimpin-pemimpin kita. Kita ambil berat kepada masyarakat di bawah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya tak tahu sama ada tuan-puan dan puan-puan tengok televisyen, kadang-kadang Datin Seri Paduka Rosmah Mansor dia pergi bersahur dengan anak-anak yatim. Banyak program yang dibuat setiap hari, turun di bawah membantu masyarakat. Apa lagi yang kita tidak buat kepada masyarakat kita? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita jangan terbawa-bawa dengan fitnah dan adu domba parti pembangkang. Mereka banyak berpolitik tapi kurang membantu rakyat. Mereka pandai main isu tetapi tidak menolong rakyat. Tradisi UMNO Bahagian Ceras 13 tahun tak pernah miss, tiap-tiap tahun kita buat. Tadi saya di luar, ada beberapa orang yang saya dengar nama tak ada dalam list. Saya bagi tahu yang tak ada pun kita bagi, tak ada masalah. Kita tolong rakyat. Ini program yang kita buat untuk kesejahteraan rakyat. Sebab itu semua pihak harus mengakui bahawa Parti Barisan Nasional termasuk UMNO, MCA, Gerakan, MIC sentiasa mengambil berat tentang kehidupan rakyat di berbagai bangsa di negara kita. Hari ini untuk ketahuan tuan-tuan dan puan-puan, lebih daripada 500 penerima termasuk warga emas, anak yatim, orang kelainan upaya, fakir miskin yang akan menerima sumbangan. Dan sumbangan ini dalam bentuk yang keperluan harian kita bagi beras, di samping itu sepasang kain dan juga batik sarung, wang tunai RM100,
dan baucer pasaraya tempatan iaitu daripada Giant sebanyak RM100. Jadi setiap penerima akan menerima RM200. Saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat saya Datuk Salim Patidin, iaitu salah seorang penyumbang yang begitu besar hati untuk diberi kepada penerima-penerima pada hari ini. Dan saya berharap sumbangan ini akan menjadi tradisi tahunan dan merupakan kerja amal UMNO Bahagian Ceras bagi membantu mereka yang kurang berkemampuan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan yang amat berbahagia, Datin Seri Paduka Rosmah Mansur, pada tahun ini alhamdulillah kita menerima banyak sumbangan daripada pihak korporat, dan saya nak umumkan ada mereka yang memberi, kata Datuk jangan mention nama, saya tak ada masalah. Saya nak bagi tahu jumlah yang kita terima pada tahun ini untuk diberi kepada penduduk dan masyarakat kawasan Parlimen Ceras sejumlah RM300,000. Pagi ni RM100,000 kita belanja, besok lebih kurang RM100,000 lagi, dan selebihnya kita akan mengadakan program berbuka puasa dengan anak yatim, dengan ibu tunggal dan sebagainya. Uang ini akan kita gunakan sebaik mungkin di bulan yang mulia ini. Ini amanah yang diberi kepada saya selaku kepimpinan bahagian, dan insyaAllah kesemuanya kita akan belanjakan untuk program-program ibadah amal untuk UMNO Bahagian Ceras. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya sekali lagi ingin mengucapkan ribuan dan jutaan terima kasih kepada yang amat berbahagia Datin Seri Paduka Rosmah Mansur, yang setiap kali kita jemput mesti dia hadir untuk bersama-sama dengan kita. Kita harap rakyat menghargai apa yang dilakukan oleh isterinya amat berhormat Perdana Menteri, yang mana mau bersama rakyat, membantu rakyat dan membela rakyat. Sebelum saya duduk, saya ada satu pantun khas untuk Datin Seri Paduka Rosmah Mansur. Anak teruna di tepi taman, darah sunti membentik bunga. Budi baik Datin Seri dalam ingatan menjadi kenangan selama-lamanya. Datin, Barisan Jawatankuasa UMNO Bahagian Ceras 4 peringkat, pemimpin-pemimpin barisan nasional, pemimpin-pemimpin masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Akan telah melilit. Thank you.